Selamat pagi di Kampung Igan. Pukul 7.20 pagi. Jom kita tengok perahu perahu ataupun sampan-sampan pergi ke laut. Air surut. Tengah surut. Banyak ayam-ayam. Ayam-ayam kampung. Sunrise. Oh, ya, memang tempat tinggal burung ni. Ya guys, sini. Oh, saya terbang. Okey. Kita duduk. Lepak di sini. Ah. Mau tengok sana. Memang kabus lah. Kita tunggu mana-mana kapal lalu. Mau tengok sungai. Kapal mana ini?
speedboat. Sana pun ada kapal juga, entah kapal mana. Warna biru pula. Ombak kuat daripada kapal tadi. Oh, tu dia.
pancing-pancing mereka depan sana, belakang. Oh tu, tinggal mancing malam ni. Ah, jom kita pergi waterfront. Ah, betul betul. Okey, kita jalan dulu. Jom. Kita jalan-jalan di waterfront. Jom, jom. Ayam. Umar. Oh, ni main main malam tadi. Ah. Jom pergi ikut Umar, ikut Umar. Ni ni ni, jom. Semut, semut. Jom Mayam sini. Ha, ikut. Lagi aja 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 aja. Eh, ha. Pandai Mayam. Lompat, lompat. Iya. Nih, nih. Tangan. Ih, pandai lompat, lompat. Nak gimana? Pergi sini, jom. Tu ayam. Tu ayam. Kok, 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 kok. Tu. Ha, tu, tu sana, tu sana, sana tu. Ha, pergi sana. Ya, Uma. Ha, jom tengok kapal. Ha, jom, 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 jom. Ha, jom, jom. Sini.
slow, pegang tangan. Uma depan. Ship. Jom. Jangan mah. Wah, cantiknya. Ship. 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 Cantik kapal. Slow. Siapa slow? Crane. Crane dah jual tu. Rumah. Mayang tunggu sini. Ada orang slow-slow. Boleh, Ma? Yam tunggu. Tunggu situ. Pegang tangan, jom. Pegang tangan. Wow, chill. Dah, stop. Stop. Tengok. Dah. Hijau ayam. Dalam fish. Dalam sungai fish. Dah, turun sana aja. Jom. Lari, jom. Besarnya ship. Slow, hati-hati. Uma. Jom. Okey. Mayang pula. Iksin. Jap. Uma pula. Jap. Tangan. Pegang tangan Mayam. Mayam. Mana? Oh, tu lalat. Jom. Pegang tangan Mayam. Papa big ship. Big ship. Dah nak sampai dah tu. Mana kokok? Mana kokok? Kok ada? Pergi sana. Mana? Pergi mana? Pergi sana, jom. Slow.
Ah, birds, banyak birds. Tuang atas birds. Ha. Ah. Banyaknya birds. Ha, ah, bunyi apa tu? Ha? Mana burung? Carilah burung. Tu terbang, terbang. Mana? Ah, tu cat. Ujung sana cat. Ha? Tu burung. Tu burung sana. Ha, tu ayam. Nampak dah. Ha, tu bet. Wow. Eh, jap-jap motosikal, motosikal tepi tepi tepi. Sini, tepi sini. Ha, tepi sini. Tepi sini motosikal lah. Ha. Ha, dia tepi. Eh, dah. Ah, jom jom naik atas. Ah, okey. Tunggu tunggu. Ah, sini ikut ikut Uma, ikut Uma. Ah, tu cat atas tu. Ni ni ni. Ni jom. Cat. Eh. Ah, jom. Ha, sini jom jom. Sini. Ha? Ada hati. Mana cat? Habis. Ah, tu cat. Ha. Nampak tak cat? Mama jangan jangan pergi sana. Kakak mayam-mayam. Ha, nyam ni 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 je. Ni saja. Ha. Banyak nyamuk ah. Amuk. Banyak nyamuk diri-diri nyamuk amuk. Amuk. Eh. Mami yang nyamuk kan. Nak gigit nyamuk nanti. Ha. Dah. Dah. Aduh.
Ah, Yam, Yam, jangan main sana. Jauh sangat. Lagi ket. Cakap mimiu. Ha. Ayam ya. Ah tu ket ket ah. Dah turun sini jom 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 ikut daddy. Jom. Rumah-rumah stopnya lagi-lagi jalan depan slow-slow. Ha slow-slow. Ikut mok, ikut mok. Jom, jom. Ha. Jom. Ikut jalan kampung nak. Ha lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus. Sini, sini, sini. Nak, ikut jalan ni nak. Nana, ni rumah, jom. Dah, jom balik-balik sini, dah, dah. Bye-bye cat. Ya, yeah, bye-bye semua. Bye-bye. Ha, bye-bye cat, jom, bye-bye. Bye-bye. Hai. Dah, bye bye cat. Dah. Jom. Ha, jom. Jom ikut rumah balik. Jom. Dah, fresh. Ha, jom. Lari sana, jom. Ha, exercise pagi-pagi. Cok dia orang main. Yam, yam, yap. Motosikal, motosikal. Ah, jom. Lebih lah sampai. Ha, jom. Jangan depan. Ha, eh. Ha. Siapa ni? Nenek. Ha, nenek. Ha. Kita ikut jalan ni nak. Umar, ikut jalan ni jom. Ha. Okey. Ha, ni ikut sini, slow slow, letih nanti. Ha. Mai, apa nombor 2? 2 tahun.
Puan A yang 4 tahun. Ah, Mei juga mana? Dah. Jom. Mayam. Dah. Jom. Wah, sini ni. Ah, sini. Ah. Ah, okey. Betul. Ada kereta depan nanti. Ikut mok. Umar sini, Umar. Situ ada simpang. Simpang takut ada kereta, ada motor dari sana nanti. Dah sampai. Jom tengok bunga ni, bunga banyak ni bunga. Kan? Tu ayam. Tengok ni. Jom tengok kok. Tu banyak. Nampak tak? Papa. Apa tu ni? Mana? Itu ni. Mana? Itu. Aku. Macam mana bunyi ayam? Jangan pergi sana, jangan masuk kubur. Ni kubur ni. Kubur Jepun. Makan nasi kena buah. Satu lagi. Makan Jepun. Okay. Jom, kita balik. Rehat, mandi semua. Okey, kami ke pasar raya baru di Mekah. Nama dia Kim Hock. Ini dia warna kuning ini. Kim Hock Supermarket kah apa? Nani. Jom. Jalan. Yang. Jalan tepi ni. Boleh halan-halan boleh. Okey, pergi sana. Ramai orang dekat tambu Cina. Dekat tamu Cina pula. Raya. Mami. Nak. Jom. Nak. Jom. Jom. Tu dalam sana. Jom. Mami mana? Mami. Ni.
jom.